sekiranya kami jadikan Quran ini dalam bahasa ajam, iaitu dalam bahasa yang bukan Arab. Ajam ni mana apa saja bahasa yang bukan Arab, dia panggil ajam. Bahasa Melayu ke, bahasa Cina ke, India ke, dah, Hindi ke, tak kira Tamil Nadu ke. Laqalu laula fussilat ayatu, nescaya mereka akan kata kepada kamu Muhammad, kenapa tak dijelaskan ayat ni terang-terang? Pasal ni duk ajar dalam bahasa lain ni. Nah, kenapa tak diajar Quran ni sejelas-jelasnya ayatnya dengan ajar dalam bahasa, dalam tafsir, dalam bahasa kita pula? Mana semua salah lah. Jadi kalau Nabi ikut kata-kata dia, dia akan kata pula, kenapa tak ajar dalam Quran ni dalam bahasa Arab? Mana begitu ni? Tuhan jawab, kalau dijadikan Quran tu dalam bahasa ajam, nescaya mereka akan kata, kenapa tak dijelaskan ayat tu terang-terang dengan urai dalam bahasa Arab? Gitu. Mana sebab tak kena lah. Sebab memang tak suka kan. Jadi fusilat situ maknanya diterangkan sejelas-jelasnya. Sebab tu ayat surah ni dipanggil fusilat. Lepas tu Tuhan pun kata, ajamiyah, patutkah Nabi itu orang ajam? Patutkah Nabi itu kata dalam bahasa ajam, sedangkan dia wa arabiyah, sedangkan dia orang Arab? Jadi Tuhan tanya, patutkah Nabi Muhammad itu beritahu baca dalam bahasa selain daripada bahasa dia, sedangkan dia orang Arab? A'jamiyah ataupun a'jamiyah. Sebab tu dia alif tu huruf mati tu, tengok. Alif tu huruf mati, amzah tu ada baris atas. Nah. Jadi bila dibaca panjang sikit A'jamiyah, ataupun satu lagi kita boleh baca dengan a'ak jamiyah. Lain yang pertama ni. Jadi kena baca panjang sebab tu huruf alif tu dimatikan. Jadi bacanya a'ak jamiyah. A'ak jamiyah. A'ak jamiyun. Warabiyun. Patutkah Nabi Muhammad tu bercakap dalam bahasa ajam sedangkan dia sendiri orang Arab? Kul huwalilladzina amanu, katakanlah, katakanlah kepada dia yang orang-orang yang beriman, hudau wasyifa'un, bahwasanya huwa tu ialah Quran. Katakanlah Quran tu lilladzina amanu, untuk semua manusia, tetapi yang akan memakainya ialah orang beriman saja. Huwa lilladzina amanu. Huwa tu Quran itu lilladzina amanu, untuk semua manusia, tapi yang akan terima hanya orang beriman saja, yang beriman sempurna saja. Yang inabah, yang nak kembali, yang nak cari jalan kebenaran. Hudan, iaitu satu sumber petunjuk. Daripada Quran itu ada banyak sumber petunjuk dalam tu. Wasifaun, dan ubat bagi segala jenis penyakit hati, dan ubat untuk menghadapi akhirat esok. Sifat situ ubat sebagai penyakit hati, iaitu riak, ujub, takabur, cemburu, hasad dengki, buruk sangka. Itu ubat Quran itu sendiri. Siapa-siapa yang belajar Quran ni, hati dia tu akan terubat. Jadi penyakit-penyakit hati itu akan makin lama makin sikit lah. Nah, makin terubat. Bukan seperti kata-kata satu ulama yang tulis hadis baru ni saya baca tu. Allahumma salli ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Selawat syifat tu. Iaitu ya Allah, berilah selawat pada kami, iaitu dengan berkat selawat pada Nabi tu akan menyembuhkan segala penyakit hati kami.
jadi angkuh tu, kerana selawat pada Nabi, angkuh tu jadi hilang. Apa tu kah? Boleh kah? Angkuh, sifat angkuh manusia tu, kerana selawat pada Nabi, angkuh tu jadi hilang. Angkuh tu sifat sifat hati, nyakit hati. Buruk sangka, cemburu buta, hilang kerana selawat pada Nabi. Dia kena belajar tentang benda ni, dan dia tahu daripada ayat-ayat Quran, tahu ancaman neraka tu, barulah dia akan tolak nyakit-nyakit hati. Tapi boleh baca lah. Ha? Boleh baca lah. Selawat ni? Ha. Selawat sana syirik tu saya baca. Minta berkat dengan Nabi. Tu selawat tu. Tibil ke wulu biar. Ada satu lagi. Selawat. Tafar jariah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salamatan. Dua-dua tu tak boleh baca. Lah selawat, dua-dua selawat ni tidak ada dalam hadis Nabi. Kutubus sitah Muslim, Bukhari, Nasa'i, Ibn Majah, Tirmizi, Abi Daud, tak ada hadis ni. Hadis mengatakan selawat ni tak ada. Maka hadis ni adalah apa, selawat ni daripada hadis palsu. Allah, tak berapa ramai yang tak baca. Yang tak baca. Ha? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad tu. Okey. Nah. Yang selawat ni tak bolehnya. Allahumma salli ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Ha tu. Wa abdani wa sifaiha. Wa nuri absari wa riyaiha. Wa ala alihi wa sahbihi. Ha tu selawat sifat tu dipanggil. Selawat muhabbah. Makna dia dengar ya Allah ya Allah ya Tuhan aku nak selawat pada Nabi aku ni, dengan hasil selawat pada tu kamu kenalah tolong aku daripada segala penyakit hati aku. Maknanya kerana selawat pada Nabi itu, Tuhan terpaksa beri pertolongan pada kita. Mana kita paksa Tuhan dengan cara rasuah pada Nabi. Allahuakbar ya rabbal alamin. Ini akidah ni. Dan benarnya tak ada dalam hadis pun. Sebab kita baca selalu tu, sebab kita tak payah apa maksud. Ni tu, kita tadi baca. Masalah tu ya. Sebab yang suruh baca tu. Yang suruh baca tu nama pun tak payah juga. Kita dengar. Tak dia ke? Sakit dia. Bukan kita berkat, ambil berkat lah. Tak boleh nak kata, pasal lafaz tu ialah, ya Allah ya Tuhan aku, tibbil qulu, dengan berkat selawat pada Nabi tu. Tibbil qulu tu mana dia? Ya pengarang tu sendiri tafsir itu juga. Saya baca kan itu lagi. Cerita. Harun D yang karya buku ni. Tak kira Harun D siapa lah. Dia salah kan? Salah. Janganlah pula kita apabila satu orang yang kita kata orang alim tu buat salah. Tak salah. Saya kata kata tadi Imam Bukhari ada silap. Silap lah. Gitu ya. Manusia kan? Betul. Kalau salah, kembali pada pakar jalan. Tu ya tu anak ya. Degil tu kufur. Degil kufur. Bila dalil-dalil sudah dibaca, degil, maka degil tu kerana degil tu kufur. Itu masalah. Allah Akbar. Istighfar lah. Hanya Tuhan saja. Sebab itulah belajar ni, Tuhan beri pada kita satu petunjuk lah. Ada. Acik ambil tak dalam kereta. Di pintu. Nanti saya, isteri saya ambil. Nanti saya baca mana penuh dia. Sebelum tu Ustaz, tadi balik pada pangkal ayat 44 tu. Bila Quran turun dalam bahasa Ajam tu. Ada pertikaian kata bahawa Nabi itu umi. Buta huruf. Pertikaian mengatakan bahawa umi mengatakan seorang pemimpin, seorang kekasih Allah tak patut. Tak patut ada sifat. Itu orang yang menghina Nabi dah lah. Pasal Tuhan kata dalam Quran, wahyu ni diberi, Quran ni diberi kepada Nabi yang ummi, yang tak tahu baca menulis, kepada kaum yang ummi. Kaum pun tak pandai baca menulis. Hasil daripada tak pandai membaca menulis tu,
sahabat Nabi tadi, iaitu Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Osman, Sayyidina Ali, Muawiyah, takluk Parsi, takluk Syam, iaitu daripada Syria sampai ke Palestin. Amru al-As takluk Fir'aun, Fir'aun tu negara Fir'aun iaitu Mesir. Buta huruf belakang ni. Sebelum terima Quran tu dia buta huruf tu belakang tu buat-buat tu. Maknanya dengan Quran ni mengajar manusia supaya boleh bangkit lawan. Lawan kerajaan Rom zaman-zaman Sayyidina Umar. Takluk Parsi tu, Majusi tu. Satu kerajaan yang ribu tahun punya tamadun. Oh. Sejati canggih. Canggih punya. Ah. Lepas tu lawan Rom pula tu. Di mana dia punya tamadun pun lama Rom. Takluk sampai ke England. Rom ni takluk sampai ke England. Lawan sahabat Nabi kalah dia. Oh yang butuh huruf tu. Ha. Kerana tu maknanya keistimewaan yang luar biasa lah Nabi SAW yang buta huruf tu dapat buat semua ni. Dalil yang mengatakan yang Nabi tidak buta huruf apabila malaikat Jibril mengadakan untuk ikhra, which is ikhra tu baca lah, mesti ada kalam Bismillah, ikhra bismirabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal ladzi akrama bi qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Bacalah dengan sebut nama Tuhan yang menciptakan. Nabi Muhammad dia jawab dia tak pandai membaca. Tetapi Quran 30 juz itu masuk dalam hati. Ada ayat Quran lain, jangan kamu cepat-cepat nak apa Quran ni. Sebelum Jibril habis membaca. Ada ayat Quran tu. Sebelum jangan kamu berasa nak cepat-cepat takut, takut tak ada. Kamilah yang akan memasukkan Quran tu dalam hati kamu. Kami juga ayat lain, kami juga boleh menghilangkan Quran tu daripada hati kamu. Siapa dia murtad, Quran hilang daripada tu, daripada ingatannya. Otomatik hilang. Murtad ya, hilang. Main-main benar bergerak ni. Baik, ni selawat, selawat syifat tadi ya. Ni saya baca ni. Ni tafsir ni ya ulama ni yang tulis ni. Ya Allah, Allahumma. Ya Allah mana dia? Salli alaihi wa sayyidina Muhammad. Berilah rahmat kepada penghulu kami Muhammad. Ini kita kata begini ya. Seolah-olah kita kata kepada Sultan Selangor yang datang ziarah macam ayah kita ni. Selamat datang penghulu Sultan Selangor. Awak tergamak kena kata ke Sultan Selangor, penghulu Sultan Selangor. Tergamak kok. Awak sendiri berasa tergamak tak? Nak kata ke Sultan Selangor, selamat datang Duli Yang Maha Mulia, penghulu Sultan Selangor. Tergamak tak nak tanya? Downgrade. Oh, downgrade. Iaitu Nabi kita, pangkat dianya Nabi Allah, Nabi Allah. Pakat dia satu lagi ialah Rasulullah. Dalam Quran dia kata Nabiyina, Nabi kami. Dalam Quran juga dia kata Rasulina, Rasul kami. Ustaz, ada hadis yang mengatakan Sayyidina Ustaz? Mana hadis? Ada hadis yang mengatakan Ketua Sayyidina. Tu dia kata dia ketua. Dia ketua bagi dia penghulu bagi Nabi-Nabi. Ketua bagi Nabi-Nabi. Itu bukan pangkat dia, dia ketua bagi Nabi-Nabi dan keluar bagi semua tu. Yang saya beritahu ni, ini ialah pangkat dia yang Tuhan beri pada dia, ialah Nabi Allah. Pangkat yang diberi kepada dia juga ialah Rasulullah. Pangkat yang diberi kepada dia ialah Abdullah. Tiga nama, tiga yang besar, ada banyak lagi. Jadi tidaklah saya biar kita kata ke Nabi kita penghulu. Tak patut, tak patut. Di belakang kereta saya tu ialah hadis Sahih Bukhari. Tidak ada satu lafaz hadis pun dalam Sahih Bukhari yang mengatakan sahabat mana-mana ada panggil pada Nabi Sayyidina. Tak ada.